Siapa Batman ni ya? Ni kita malu. Mahir mahu tapi malu. Siapa Batman ni? Jangan macam saya. Kenapa warna pink? Saya comel tak? Saya pegang awak. Macam mana awak pegang? Hah? Balik, balik. Hah? Macam mana? Mouse kanan, kiri, angkat atas. Baik. Ah, sini, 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 sini. Di bawah, sini, sini. Come. Saya tak bawa awak. Awak! Jujur sangat bisa bila jauh dari kau. Saya cakap fun aja kali. Thank you Irfan untuk 70 bintang. Jujur sangat bisa bila jauh dari kau. Kamu buat sesuatu dalam kenyamanan. Waspalela, jangan buatku kecewa sampai hati. Siapa Batman ni ya? Ni kita malu. Mahir mahu tapi malu. Siapa Batman ni? Jangan macam saya. Kenapa warna pink? Saya comel tak? Saya pegang awak. Macam mana awak pegang? Hah? Balik, balik. Hah? Macam mana? Mouse kanan, kiri, angkat atas. Baik. Ah, sini, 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 sini. Di bawah, sini, sini. Come. Saya tak bawa awak. Awak! Cik, beban. Siapa? Tengok sikit. Tak tahu.